أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ومن شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, marilah sama-sama kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan keizinan dan inayah daripada Allah Subhanahu wa taala dapat lagi kita bertemu bersiaran pada pagi ini untuk kita meneruskan lagi insya-Allah kuliah kita tentang kisah-kisah yang terdapat di dalam Al-Quran, dan kita memilih untuk kita membaca sebuah kitab yang bertajuk Al-Mustafadu min Qasasil Quran. Al-Mustafadu min Qasasil Quran, iaitu hikmah-hikmah ataupun faedah-faedah yang kita dapat daripada kisah-kisah dalam Al-Quran. Tuan-tuan, puan-puan, saudara yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah kita telah pun memulakan kuliah ini sudah pun 2 siri, dan insya-Allah pada pagi ini kita memasuki siri yang ketiga. Dan kita telah pun mulakannya sebelum ini dengan muqaddimah Al-Kitab. Kemudian kita terus memilih kisah Nabi Ibrahim alaihi salam untuk sama-sama kita membacanya, untuk sama-sama kita mengambil faedah daripada kisah Nabi Ibrahim alaihi salam. Dan kita telah pun memulakan kisah Nabi Ibrahim alaihi salam ini dengan ringkasan cerita daripada awal hinggalah kewafatan Nabi Ibrahim alaihi salam secara ringkas insya-Allah. Dan pada pagi ini kita akan menyambung dalam siri yang ketiga ini tentang satu topik kecil. Ada 15 topik kecil dalam kisah Nabi Ibrahim alaihi salam ini. Dan insya-Allah pada pagi ini kita akan melihat topik yang kedua, iaitu ingkaru Ibrahim ala abihi wa qaumih. Ingkaru Ibrahim ala abihi wa qaumih.
Maksudnya pengingkaran Nabi Ibrahim kepada ayahanda dan kaumnya. Seperti mana yang kita semua sedia maklum bahawa Nabi Ibrahim ini dia tumbuh membesar dalam sebuah masyarakat ataupun orang-orang yang berada di sekelilingnya ini tidak menyembah Allah Subhanahu wa taala, ataupun dalam erti kata yang lain mereka ini mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Mereka menyembah bintang-bintang. Mereka menyembah berhala-berhala. Maka Nabi Ibrahim ini hidup dalam suasana masyarakat yang tidak menyembah dan tidak mengabdikan diri mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi Nabi Ibrahim ini dia tidak ikut serta. Dia tidak ikut arus masyarakat pada ketika itu. Dia ini memiliki prinsip, memiliki pendirian yang teguh, dan dia bangkit di tengah-tengah masyarakat yang melakukan syirik kepada Allah Subhanahu wa taala, yang tidak menyembah Allah Subhanahu wa taala, bangkit dan bangun untuk mengajak manusia kembali mengabdikan diri mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka di sana dalam Al-Quran, dalam surah Al-An'am daripada ayat 74 hingga 79. Daripada surah Al-An'am ayat 74 hingga 79 yang insya-Allah kita akan sama-sama membacanya dan melihat ertinya pada pagi ini. Bagaimana kita melihat Nabi Ibrahim alaihissalam mengingkari ataupun pengingkaran Nabi Ibrahim alaihissalam kepada ayahnya sendiri, dan juga kaumnya. Ini merupakan kita kata tajuk ataupun topik kecil yang kedua. Semua ada 15 topik yang kita akan tengok bila mana kita membahaskan ataupun menceritakan tentang kisah Nabi Ibrahim alaihissalam. InsyaAllah pada pagi ini kita akan tengok satu topik. Kalau sempat kita sambung untuk dua topik. Dan topik yang kedua insya-Allah pada pagi ini iaitu pengingkaran Nabi Ibrahim kepada ayahanda dan juga kaumnya. Daripada surah Al-An'am ayat 74 hingga ayat 79. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idz qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman alihah inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين إلى آخر الآية. Kalau kita baca nanti insya-Allah sampai ke akhir ayat. Sampai ke akhir ayat, ayat yang ke 79. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal arda hanifa wama ana minal musyrikin. Jadi insya-Allah daripada ayat 74 sampai ayat 79 ini Allah Subhanahu wa taala nak menceritakan kepada kita, nak menjelaskan kepada kita mauqif Nabi Ibrahim. Apa kita kata stand Nabi Ibrahim ini bila mana berhadapan dengan ayahnya sendiri, dengan kaumnya sendiri yang menyembah selain daripada Allah Subhanahu wa taala.
Kita tengok sepintas lalu terjemahan daripada ayat yang kita bacakan sebentar tadi. Dan ingatlah ketika Ibrahim berkata kepada ayahnya Azar. Dan ingatlah ketika Ibrahim berkata kepada ayahnya Azar. Atattakhidhu asnaman alihah. Dia cakap apa? Pantaskah engkau menjadikan berhala-berhala itu sebagai Tuhan? Pantaskah engkau menjadikan berhala-berhala itu sebagai Tuhan? Sesungguhnya aku melihat engkau dan juga kaummu dalam kesesatan yang nyata. Ini kata Nabi Ibrahim kepada ayahnya. Inni araka wa qaumaka fi dhalalim mubin. Nabi Ibrahim mendapati ayahnya dan juga kaumnya ini berada dalam kesesatan yang nyata. Sesat dalam kehidupan mereka di dunia ini. Dan demikianlah kami memperlihatkan kepada Ibrahim kekuasaan kami yang terdapat di langit dan di bumi. Dalam masa yang sama Allah Subhanahu Wa Taala ini berikan, kita kata, hidayah kepada Nabi Ibrahim alaihi salam. Memberikan kita pengetahuan kepada Ibrahim alaihi salam. Yang mana Nabi Ibrahim ini beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mengenali Allah Subhanahu Wa Taala. Dan demikianlah kami memperlihatkan kepada Ibrahim kekuasaan kami yang terdapat di langit dan di bumi, dan agar dia termasuk orang-orang yang yakin. Waliyakuna minal muqinin, menjadi orang-orang yang yakin. Orang-orang yang yakin dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika malam telah menjadi gelap. Yang ni kalau kita sambung ayat ini, falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaba qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbul afilin. Ayat ini kita biasa baca tentang diperlihatkan kepada Nabi Ibrahim akan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Falamma ra'a asy-syamsa bazighatan qala hadza rabbi hadza akbar. Falamma afalat qala ya qaumi inni bari'um mimma tusyrikun. Ayat ini bila mana kita baca surah Al-An'am, kita akan jumpa ayat ini dan kita tengok terjemahan dia. Ketika malam telah menjadi gelap, dia iaitu Ibrahim melihat sebuah bintang, lalu dia berkata, inilah Tuhanku. Ayat ini ayat bagaimana Nabi Ibrahim sedang, kita kata, mengingkari akan sembahan ayahnya dan kaumnya. Jadi Allah bawa datang ayat ini kepada kita sebenarnya untuk Allah ceritakan bagaimana pengingkaran Nabi Ibrahim terhadap ayahandanya dan juga kaumnya yang mereka ini menyembah bintang-bintang yang berjalan, yang menyembah berhala ataupun disebut sebagai ibadatul asnam. Penyembah berhala. Maka disebut dekat sini ketika malam telah menjadi gelap, dia Ibrahim melihat sebuah bintang lalu dia berkata, inilah Tuhanku. Maka ketika bintang itu terbenam, dia berkata, aku tidak suka kepada yang terbenam. Yang dah pun tak nampak lagi, hilang. Lalu ketika dia melihat bulan, bulan terbenam, dia berkata, sesungguhnya jika Tuhanku tidak memberi petunjuk
kepadaku pastilah aku termasuk orang-orang yang sesat. Jadi Allah bagi petunjuk kepada Nabi Ibrahim. Kemudian ketika dia melihat matahari terbit pula, dia berkata, inilah Tuhanku, ini lebih besar. Tetapi ketika matahari terbenam, dia berkata, wahai Tuhanku, sungguh aku berlepas diri daripada apa yang kamu persekutukan. Dia kata kepada ayahnya. Dia berkata kepada kaumnya, sesungguhnya aku berlepas diri daripada apa yang kamu sekutukan. Falamma afalat qala ya qaum. Dia kata kepada kaum dia, ya qaum. Falamma afalat qala ya qaum inni bari'um mimma tusyrikun. Maka aku berlepas diri. Aku berlepas diri daripada apa yang telah kamu persekutukan. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala sambung lagi ayat yang ke-79 daripada surah Al-An'am ini dalam menjelaskan tentang pengingkaran Nabi Ibrahim kepada ayahnya dan juga kaumnya sendiri. Lebih-lebih lagi ayahnya juga, iaitu Azar. Apa kata Allah Subhanahu Wa Taala ala lisan Ibrahim ini di akhir bukan di akhir, pada ayat yang terakhir dalam menceritakan tentang pengingkaran Nabi Ibrahim kepada ayahnya dan juga kepada kaumnya. Apa kata Allah Subhanahu Wa Taala? Inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal arda hanifa wama ana minal musyrikin. Yang mana artinya, aku hadapkan wajahku kepada Allah yang menciptakan langit dan bumi dengan penuh kepasrahan, iaitu mengikuti agama yang benar. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal arda hanifa. Dan ini juga merupakan doa yang kita baca. Kan doa dipanggil doa apa ya? Doa istiftah ataupun doa iftitah. Iaitu kita ni menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Bila mana kita baca doa ini, kita kena rasa dalam diri kita ini seperti mana yang telah pun dijelaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-An'am ini, apabila menceritakan tentang pengingkaran Nabi Ibrahim terhadap sembahan ayahnya dan juga kaumnya. Aku hadapkan wajahku kepada Allah yang menciptakan langit dan bumi dengan penuh kepasrahan mengikuti agama yang benar, dan aku bukanlah termasuk dari kalangan orang-orang musyrik, dari kalangan orang-orang yang mempersekutukan Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila kita membaca ayat daripada surah Al-An'am ini, ayat yang ke-74 hingga ayat yang ke-79, seperti mana yang saya katakan tadi, menceritakan tentang pengingkaran Nabi Ibrahim alaihissalam kepada ayahnya dan juga kepada kaumnya, kerana mereka ini menyekutukan Allah Subhanahu Wa Taala dengan menyembah bintang-bintang, dengan menyembah, kita kata, berhala-berhala. Maka Nabi Ibrahim tampil ke hadapan, di tengah-tengah, kita kata, kaumnya, berhadapan dengan ayahnya, mengingkari, kita kata, akan penyekutuan mereka terhadap Allah Subhanahu Wa Taala.
Kita juga apa yang kita boleh belajar daripada ayat ini? Bila mana kita ini melihat di sekeliling kita, ataupun kita melihat, kita kata syirik, kita kata berada dalam kalangan masyarakat kita. Kalau kita melihat akan, kita kata, maksiat yang berada di sekeliling kita, maka kita sebagai orang yang beriman, sebagai orang yang kita kata yakin dengan Allah Subhanahu Wa Taala, sebagai orang yang faham, maka kita nak kena mengingkari. Kita nak kena berlawan. Kita tak boleh, kita kata, redha dengan kesyirikan. Kita tidak boleh redha dengan maksiat yang berlaku. Maka di sana kita juga diajar oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kalau bila mana kita pernah membaca sebuah hadis, bila mana hadis yang ada dalam Arba'in An-Nawawiyah, kalau kita baca, bila mana kita melihat, kita kata kemungkaran berlaku, kita kata di hadapan kita, maka kita nak kena mengingkarinya. Dan diajar oleh Rasulullah SAW kepada kita bagaimana cara untuk kita mengingkari kita kata kemungkaran yang berlaku di hadapan kita. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa illam yastati' fa bilisanihi fa illam yastati' fa biqalbihi wa dzalika ad'aful iman. Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang kita belajar daripada petunjuk nabawi, daripada apa yang telah pun dijelaskan oleh Rasulullah SAW kepada kita. Apabila kita melihat satu kemungkaran itu berlaku, tak kiralah melihat tu dekat mana. Hari ini melihat di merata-rata tempat, melihat sama ada dalam di hadapan kita secara realitinya, ataupun melihat di mana-mana di alam maya sekalipun. Maka kalau melihat kemungkaran, maka di sana kita nak kena mengingkarinya. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Siapa daripada kalangan kamu melihat kemungkaran, maka hendaklah dia merubah ataupun mengubahnya dengan tangannya. Ini mengisyaratkan dengan kekuasaan yang ada pada kita, kemampuan yang ada pada kita. Fa in lam yastati' fa bilisani. Kalau tak mampu dengan kita kata tangan yang ada, dengan kekuasaan yang ada, maka dengan lisan kita. Ini bermaksud dengan kita berdakwah, kita mengajak. Kita tengok bagaimana Nabi Ibrahim nanti dia mengingkari, kemudian dia akan berdebat dan dia juga dihujah oleh kaumnya. Maka ini di antara ruang kemampuan yang pada ketika itu diambil peluang oleh Nabi Ibrahim untuk kita kata berdebat, mengadakan debat terbuka dengan orang-orang yang kita kata mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala, menjelaskan keraguan orang tentang Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tengok bagaimana tokoh-tokoh dai besar pada hari ini, seperti Dr. Zakir Naik, seperti kalau tokoh-tokoh yang terdahulu tok guru kepada Dr. Zakir Naik, iaitu Ahmad Didat, dan ramai lagi daripada kalangan tokoh-tokoh yang mereka ini berdepan dengan persoalan-persoalan orang
yang tidak percaya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang tidak percaya kepada Islam, yang tidak percaya kepada nizam yang telah pun diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi Muhammad SAW dan sampai kepada kita pada hari ini, iaitu risalah Islam. Mereka tampil dengan kita kata kemampuan hujah mereka, dengan lisan mereka, dengan kepetahan mereka, dengan keilmuan mereka. Mereka tampil untuk berhujah, untuk menjelaskan kita kata tentang Islam ini, untuk mempertahankan din Allah Subhanahu Wa Taala daripada segala bentuk kita kata keraguan yang ditimbulkan. Berbalik kita kepada kisah Nabi Ibrahim ini, kita nampak bagaimana Nabi Ibrahim alaihissalam ini mengingkari perbuatan ayahnya yang menyembah patung. Mengingkari perbuatan kita kata kaumnya yang menyembah patung. Bila mana Allah sebut dalam Al-Quran ini, Inni araka wa qaumaka. Inni araka wa qaumaka. Yani as-salikin fi dhalalin mubin. Inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Fi dhalalin mubin ay taihin. La yahtadun aina yaslukun. Kaumnya dan juga ayahnya ini taihin. Mereka ini sesat. La yahtadun aina yaslukun. Mereka tidak mendapat petunjuk. Mereka tidak tahu ke mana mereka harus berjalan. Dan mereka ini sesat. Yang jelas tidak ada keraguan di dalamnya. Kerana patung yang kalian jadikan sembahan bukanlah menjadi Tuhan dengan sendirinya, akan tetapi kalianlah yang mengangkatnya menjadi Tuhan. Ini bentuk kita kata bentuk kesesatan yang berlaku kepada kaum Nabi Ibrahim dan juga kepada ayahandanya sendiri, yang mana mereka sendiri yang kita kata menciptakan patung-patung tersebut, kemudian mereka pula yang menyembah patung-patung tersebut. Jadi kalau kita tengok dari segi sembahan patung fizikal ini, kalau kita dalam konteks kita di Malaysia ini, kita nampaklah. Kan, kita nampak kita hidup dalam masyarakat yang mana ada manusia pada hari ini yang kita kata menyembah kita kata patung-patung ciptaan mereka ataupun kita kata binaan-binaan yang mereka cipta. Kalau dekat Malaysia ini sampai ada patung yang terbesar dikatakan di Batu Cave sebagai contoh. Kalau saya duduk dekat Pulau Pinang ni, kita nampaklah dalam negeri kita ni ada saja dekat tepi-tepi jalan kita tengok orang masuk sembah, ada binaan-binaan yang mereka cipta sendiri, kemudian mereka pergilah sembah binaan-binaan tersebut. Sehingga kan datang kawan-kawan daripada negara Arab yang mereka terkejut bila mana mereka tengok dekat Malaysia ini, mereka dah dekat tempat mereka tak ada lah kita kata patung-patung yang berbentuk fizikal seperti mana dekat tempat kita ni. Mereka terkejut. Di zaman kita kata, di zaman yang kita kata alam terbuka ini, yang manusia dah boleh berfikir, dah boleh menilai, dah masih ada lagi di zaman ini orang-orang yang menyembah patung-patung. Mungkin mereka tak pernah jumpa dekat negara mereka. Cuma kita mungkin dalam negara kita ni pun, bagaimana kita melihat keadaan ini? Bagaimana kita melihat
masyarakat ataupun masyarakat yang berada di sini kita ni masih ada lagi yang menyembah, kita kata patung-patung ini, menyembah kita kata binaan-binaan yang mereka cipta sendiri. Mungkin kita dah tak rasa apa-apa dah. Ini perkara yang sama-sama kita nak fikir bila mana kita baca surah Al-An'am ini, kita pelajari kisah Nabi Ibrahim ini, maka kita nak kena berusaha ke arah untuk menyelamatkan umat manusia ini daripada mereka mensyirikkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tengok lagi huraiannya. Dan demikianlah kami perlihatkan kepada Ibrahim tanda-tanda keagungan kami yang terdapat di langit dan di bumi. Yakni kami terangkan bukti dalam pandangannya kepada langit dan bumi atas keesaan Allah Azza wa Jalla dalam kekuasaan dan penciptaannya, bahawa tidak ada ilah selainnya dan tiada Rabb kecuali Dia, iaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala terangkan bukti dalam pandangannya kepada langit dan bumi atas keesaan Allah Azza wa Jalla dalam kekuasaan dan penciptaannya, bahawa tidak ada ilah selainnya dan tidak ada Rabb kecuali Dia. Bila mana Allah Subhanahu wa Ta'ala memperlihatkan bulan, kemudian hilang. Kemudian memperlihatkan matahari. Kemudian matahari juga terbenam. Ini di antara kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diperlihatkan kepada Nabi Ibrahim dalam menjelaskan bagaimana Nabi Ibrahim ini mengingkari, kita kata, sembahan ayahandanya dan juga kaumnya pada ketika itu. Dan kami memperlihatkan agar dia, iaitu Nabi Ibrahim, termasuk orang yang yakin. Bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala nak memberikan keyakinan kepada Nabi Ibrahim secara tak langsung, nak menjelaskan kepada ayahandanya dan juga kepada kaumnya. Yakni kami perlihatkan yang demikian agar menjadi seorang yang alim, yang yakin, dalam rangka Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan petunjuk dan hidayah kepada Nabi Ibrahim juga. Ketika malam telah gelap, artinya menyelimuti dan menutupinya, dia melihat sebuah bintang yang gemerlap. Lalu dia berkata, inilah Tuhanku. Yakni Ibrahim berkata kepada kaumnya. Maksudnya begitu. Ketika malam telah pun gelap, artinya menyelimuti dan menutupinya, dia melihat sebuah bintang iaitu gemerlap. Lalu dia berkata, inilah Tuhanku. Maksudnya apa bila mana Ibrahim kata inilah Tuhanku? Yakni Ibrahim berkata kepada kaumnya. Bila kita baca tadi kan, falamma ra'al qamara falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaba qala hadha rabbi. Nabi Ibrahim kata, ayat ini maknanya Nabi Ibrahim berkata kepada kaumnya. Yakni Ibrahim berkata kepada kaumnya, inilah Tuhanku menurut kalian. Kerana mereka adalah penyembah bintang, matahari dan bulan. Begitu pula yang dikatakan Ibrahim kepada kaumnya soal bulan. Sesungguhnya ia Tuhanku menurut kalian. Bila mana diperlihatkan kepada Nabi Ibrahim, maka Nabi Ibrahim kata, sesungguhnya ini Tuhanku menurut kalian. Begitu juga tentang matahari. Ibrahim juga berkata,
ini Tuhanku menurut kalian. Tapi apa yang telah pun diperlihatkan itu semuanya hilang, semuanya terbenam, gitu. Ibrahim mengatakan itu dalam rangka berdebat dan menyampaikan hujah pada ayahnya dan juga pada kaumnya. Bukanlah Nabi Ibrahim tu kata dengan penuh keyakinan bahawa itu Tuhan. Tetapi ini merupakan ayat yang Nabi Ibrahim yang telah pun dijelaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ala lisan Ibrahim ini untuk berdebat dan berhujah dengan ayahandanya dan juga kaumnya. Sebab itu dijelaskan dalam buku Dr. Abdul Karim Zaidan ini, Ibrahim mengatakan itu dalam rangka berdebat dan menyampaikan hujah kepada kaumnya. Kemudian ia berkata pada mereka saat melihat kekalahannya. Maknanya nampak kemudian hilang. Hai kaumku, sesungguhnya aku berlepas diri dari apa yang kalian persekutukan. Sebab apa? Ayat ini bawa datang cerita tentang malam, bawa datang cerita tentang apa ya? Tentang bulan, tentang bintang-bintang, tentang matahari, dalam rangka untuk berhujah dengan kaumnya, dengan ayahandanya sendiri, yang mana mereka ini juga merupakan, kita sebut di awal dulu, merupakan penyembah kepada bintang-bintang yang berjalan. Kemudian bintang itu ada, kemudian tak ada. Tengok matahari juga ada sekejap, kemudian tak ada. Adakah pantas sembahan kamu ini? Kejap ada, kejap tak ada, begitu. Dan mereka juga menyembah, kita kata, patung-patung. Maka akhirnya Ibrahim kata, Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal ard hanifa wama ana minal musyrikin. Sebelum tu Nabi Ibrahim melepaskan diri daripada sembahan ayahandanya dan juga kaumnya dengan ayat falamma afalat qala ya qaum. Nabi Ibrahim berkata kepada kaumnya, inni bari'um mimma tusyrikun. Maka aku berlepas diri daripada apa yang kamu persekutukan. Kita tengok bagaimana Nabi Ibrahim ini berdebat dan berhujah dengan ayahandanya, dengan kaumnya. Seperti mana yang dijelaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-An'am ayat 74 hingga ayat yang ke-79. Jadi kita pun bila mana kita nak berdakwah, kita nak menjelaskan, kita kata menjelaskan Islam kepada orang yang tak kenal Islam lagi, ataupun kita nak menjawab keraguan-keraguan tentang Islam ini, maka di sana salah satu kita kata metode ataupun kaedahnya kita nak kena berdebat, kita nak kena berhujah. Tetapi dengan cara yang baik, yang dijelaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran. Dalam ayat yang lain Allah kata apa? Wajadilhum billati hiya ahsan. Ayat yang kita baca, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Jadi kita menyeru manusia ini ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Kita menyeru manusia ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan hikmah, dengan ilmu. Tengok bagaimana Nabi Ibrahim menyeru, kita kata ayahandanya, menyeru kaumnya ini dengan ilmu.
Sebab itu kita sebagai orang Islam, kita nak kena menuntut ilmu. Kita nak kena ada ilmu. Kita nak kena belajar sikit-sikit tak apa. Agar kita ada ilmu yang kita boleh menceritakan Islam ini kepada orang ramai. Lebih-lebih lagi kita nak berdebat. Seperti mana Nabi Ibrahim ini dia mengingkari sembahan ayahandanya dan juga kaumnya, dan dia berdebat. Buat debat terbuka dengan mereka untuk nak menjelaskan kita kata yang sembahan mereka ini tidak benar. Tapi kena ada ilmu seperti mana yang telah pun diajarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala melalui surah Al-An'am ini. Dan akhirnya Nabi Ibrahim ini berdebat dan menyampaikan hujah kepada kaumnya, dan akhir sekali kita baca ayat yang ke-79 itu, inni wajjahtu wajhi lillazi fataras samawati wal arda hanifa wama ana minal musyrikin. Sesungguhnya aku menghadapkan diriku kepada Rabb yang menciptakan langit dan bumi dengan cenderung kepada agama yang benar, dan aku bukanlah termasuk orang-orang yang mempersekutukan Tuhan. Artinya, saya tujukan ibadah. Aku tujukan ibadah dan tauhid aku ini kepada Allah Azza wa Jalla semata-mata, iaitu kepada agama yang benar, iaitu condong kepada al-haq, condong kepada kebenaran, dan aku tidaklah berbuat syirik dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari yang dirahmati Allah sekalian, inilah sedikit sebanyak ringkasan ataupun huraian daripada surah Al-An'am ayat yang ke-74 hingga ayat yang ke-79, menceritakan pengingkaran Nabi Ibrahim alaihissalam kepada ayahanda dan juga kepada kaumnya yang mensyirikkan Allah Subhanahu wa Taala, yang menyekutukan Allah Subhanahu wa Taala. Maka kita dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa Taala bagaimana Nabi Ibrahim ini berdebat dan kita kata berhujah dengan mereka dengan ilmu yang telah pun diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepadanya, dengan pengetahuan yang Allah berikan kepada Nabi Ibrahim dalam menyampaikan kita kata agama Allah Subhanahu wa Taala kepada kaumnya, dalam menyampaikan din Allah Subhanahu wa Taala kepada kaumnya, dan dalam usahanya tengok bagaimana ini merupakan sebuah usaha daripada Nabi Ibrahim, lebih-lebih lagi kepada ayahandanya yang juga menyekutukan Allah Subhanahu wa Taala, seterusnya kaumnya yang mereka ini sesat dalam kehidupan mereka. Jadi tuan-tuan, puan-puan, saudari yang dirahmati Allah sekalian, saya rasa sekadar itu yang dapat saya kongsikan sedikit tentang topik kecil yang kedua daripada kisah Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan insya-Allah pada minggu hadapan insya-Allah kita akan tengok kita kata lebih lanjut lagi bagaimana pula kaum Nabi Ibrahim berhujah pula dengan Nabi Ibrahim. Ini baru Nabi Ibrahim ini berdebat, mengutarakan kita kata hujah-hujahnya kepada ayahandanya, kepada kaumnya. Dan insya-Allah pada minggu depan
kita tengok pula bagaimana kaum Ibrahim berhujah dengan Ibrahim, berdebat dengan Ibrahim. Dan kita akan tengok dalam lebih kita kata detail lagi bagaimana pula Nabi Ibrahim itu berdebat dengan ayahnya sendiri, tetapi dengan debat yang begitu halus, yang begitu kita kata begitu lemah lembut. Dan kita akan melihat bagaimana pula hubungan di antara Nabi Ibrahim, seorang anak, dalam nak berdakwah kepada ayahandanya sendiri. Dan ini merupakan cerita-cerita Al-Quran yang sangat-sangat menarik, yang sangat-sangat memberikan faedah dan kita kata pengajaran yang sangat besar kepada kita. Lebih-lebih lagi kita ini sebagai seorang anak. Bagaimana kalau kita ini nak berkomunikasi, nak bercakap dengan ayah kita. Ini kita kata Nabi Ibrahim dengan ayahnya yang menyekutukan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita bagaimana dengan ayah-ayah kita yang memang kita kata yang seagama, yang Islam bersama-sama dengan kita, maka lebih-lebih lagi lah kita nak kena jaga adab kita. Sedangkan Nabi Ibrahim yang berhadapan dengan ayahnya dalam rangka untuk nak menyampaikan tauhid, begitu bersikap lemah lembut dengan ayahnya. Dan kita akan melihat kisah ini insya-Allah satu persatu, dan pada hari ini kita telah pun melihat iaitu topik yang kedua, bagaimana pengingkaran Nabi Ibrahim alaihissalam kepada ayahandanya dan juga kaumnya, seperti mana yang telah pun dijelaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-An'am. Saya ulang lagi sekali, ayat yang ke-74 hingga ayat yang ke-79. Yang mana yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang lemah itu dari diri saya. Saya mohon maaf dengan tuan-tuan, puan-puan, saudari yang dirahmati Allah sekalian, dan sama-sama kita mohon ampun daripada Allah Subhanahu Wa Taala di atas segala taksir yang kita lakukan selama ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mengampuni kita semua insya-Allah, dan kita akan bertemu lagi pada hari Isnin minggu hadapan insya-Allah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.